Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua murid-murid cikgu, murid SK Lembah Keramat. Okey, murid tahun 6 SK Lembah Keramat. Hari ini merupakan 30 Ogos 2021 bersamaan dengan hari Isnin. Okey, jadi kita akan uh, teruskan pelajaran kita. Okey. Tapi sebelum tu sama-sama kita baca uh, umur kitab dan diikuti dengan bacaan doa. Okey. Ila hadirati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi kiramil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين ان أمد عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ذقنا فحم النبيين وخفز المرسلين والهام الملائكه المقربين. fi ya arhamar rahimin Allahumma aftah alayna hikmataka Wanshur anshur alayna min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi alamin hmm. Okey, jadi uh, kita akan uh, mulakan kelas kita pada hari ini tapi sebelum tu cikgu akan share uh, Jamboard. Okey, Okey, jadi seperti biasa, uh, kita akan membuat ulang kaji topikal matematik tahun 6. Okey, pada minggu lepas kita dah selesai membuat ulang kaji topik uh, topikal bagi tahun 6 ni iaitu unit yang ke-6. Okey, kita dah selesai. Jadi untuk hari ni, kita akan teruskan lagi ulang kaji topikal Uh, matematik tahun 6 di mana untuk hari ini kita akan masuk pada unit yang ketujuh. Unit yang ketujuh ialah uh, tajuk panjang jisim dan isi padu cecair. Okey jadi tajuk panjang jisim dan isi padu cecair ini satu tajuk uh, yang mana ia melibatkan unit. Okey. Jadi seperti yang kita belajar dalam tajuk uh, masa dan waktu, cikgu ada sebut bila tajuk yang melibatkan unit, ada dua perkara asas dan penting yang kita perlu sentiasa ingat. Okey. Apa yang kita perlu ingat ialah okey eh. Pertama sekali ialah hubungan ataupun perkaitan antara unit. Okey. Jadi perkaitan antara unit ni satu perkara asas yang penting. Okay, jadi cikgu akan tulis. Jadi mari kita lihat eh. Okey. Jadi dalam uh, perkara pertama sekali ialah eh. Okey, perkaitan antara unit perkara pertama eh. Perkaitan antara unit. Okey. Dal memandangkan dalam tajuk ni, okay, dia ada tiga unit. Uh, ha, tiga, tiga unit iaitu unit panjang, unit jisim dan unit isi padu cecair. Jadi kita pergi pada unit yang pertama sekali ialah unit panjang. Okey, unit panjang. Okey, jadi apakah perkaitan antara unit bagi unit panjang? Okey, contohnya. Okay, contohnya eh. Okay, katakanlah uh, kita ambil satu sentimeter bersamaan dengan sepuluh milimeter. Okay, ini satu contoh yang pertama lah. Okay, jadi yang kedua, okay apa dia? Minta respon. Ini adalah yang dah belajar masa tahun empat lagi. Okey. Ada Okey, apa dia? Satu meter Okey, satu meter bersamaan dengan Satu meter bersamaan dengan berapa? Seratus cm Seratus sentimeter Okey, terima kasih Okey, lagi satu apa perkaitan antara unit bagi panjang? Satu kilometer. Yes. Yeah, satu kilometer bersamaan dengan? berapa? Seribu meter. Seribu meter. Terima kasih. Seribu meter. Okey, jadi ini perkaitan antara unit bagi tajuk panjang. Okey. Untuk yang kedua, okey, yang kedua, tajuk yang kedua ataupun unit yang kedua ialah unit G-SIM. Okey, unit G-SIM. Okey, apakah Uh, perkaitan antara unit bagi unit GC okey yang ni tak banyak satu ni je apa dia gram uh, gram tu, gram. tu gram. apa bukan satu gram satu kilogram yes satu kilogram ataupun singkatan dia kg bersamaan dengan seribu seribu gram seribu gram okey jadi ini yang kita kena ingat. Ini satu ni je untuk tajuk GC inilah berkaitan antara unit. Okey, tak ada unit lain lagi tak ada. Ki, uh, kilometer tu dah uh, tajuk panjang. Okey, dan yang ketiga ialah tajuk is, uh, isi padu cecair. Okey, tajuk isi padu cecair. Tajuk isi padu cecair. Okey, sekejap eh. Okey, jadi tajuk isi padu cecair, apakah perkaitan antara unit dia? Okey, yang ni lebih kurang liter macam tajuk jisim. Okey, apa dia? Liter dan mililiter. Yes, satu liter bersamaan dengan seribu mililiter. Okey, jadi kesimpulannya dekat sini yang cikgu boleh uh, bagi tahu pada kamu. Untuk jisim dengan isi padu cecair, perkaitan antara unit dia sama. Satu seribu. Satu seribu. Ha, cuma yang membezakan dia ialah unit saja. Kalau jisim, satu kilogram, seribu gram. Kalau isi padu cecair, satu liter, seribu mililiter. Itu saja beza dia. Okay, kalau tajuk panjang ni tadi, dia ada lain selain daripada seribu. Itu pun kalau kita tengok, dalam tajuk panjang ada juga yang uh, nilai dia satu nisbah seribu ni satu kilometer bersamaan seribu meter. Ha, jadi itu pun kita boleh kaitkan juga dengan yang tajuk isim dan isi padu cecair. Tapi kalau dalam tajuk tajuk panjang ni ada dua lagi yang lain. Okey ada dua lagi yang lain iaitu yang ni. Ha, dua ni. Ha, jangan terkeliru. Ha, takut nanti kamu tersilap menulis isi padu uh, dia punya perkaitan antara unit. Okey jadi itu bagi perkara asas yang pertama iaitu perkaitan antara unit. Okey, cikgu labelkan ini sebagai A. Ha, yang pertama eh. Okey. Yang kedua ialah ha, menukar unit. Okey. Okey, proses menukar unit. Proses menukar unit. proses menukar unit. Proses menukar unit. Okey, apakah proses menukar unit seperti yang kita dah belajar dalam tajuk masa dan waktu yang kita dah ulang kaji hari tu untuk menukar unit ni kita hanya melibatkan proses darab atau proses bahagi. Kalau kamu tengok balik pada video-video yang uh, dah cikgu upload dekat YouTube tu, okey, untuk menukar unit ni hanya melibatkan operasi darab dan operasi Bahagi. Okey. Kita pergi dulu pada tajuk yang pertama. Ataupun uh, unit yang pertama iaitu unit panjang. Okey. Kalau tadi kita bincangkan tentang hubungan ataupun perkaitan antara unit. Tapi sekarang ni kita tengok pula. Okey. Bagaimana proses menukar unit yang melibatkan uh, panjang. Okey. Jadi kita di sini cikgu susun ikut uh, dari besar ke kecil. Contoh kalau kita tengok daripada tajuk ni tadi, paling besar unit dia ialah kilometer, kemudian kecil sikit meter, kemudian sentimeter dan akhir sekali milimeter. Okey, jadi itu uh, yang kita cikgu akan susun. Okey, contohnya macam ni cikgu buat ni. Kilometer, okey, meter, sentimeter dan milimeter. Okey. Jadi, seandainya kita nak menukar unit dari unit yang kecil ke unit yang besar. Haa, contohnya macam ni. Yang kita tengok anak panah. Daripada milimeter, kita nak tukar jadi sentimeter, kita kena buat operasi bahagi. Okey, nak bahagi dengan berapa? Kita lihat perkaitan antara unit. Okey, antara sentimeter dengan milimeter, dia melibatkan angka sepuluh. Jadi bermaksud kita kena bahagi dengan 10. Okey, daripada sentimeter nak tukar jadi unit meter kita perlu bahagi 100. Kenapa kita gunakan 100? Sebabnya perkaitan antara unit dia antara meter dengan sentimeter ialah 100. Okey, jadi bermakna kita kena bahagi seratus. Begitu juga nak menukar unit meter kepada kilometer. Okey, kita perlu bahagi juga di mana kita perlu bahagi dengan seribu. Kenapa kita gunakan seribu? Sebab hubungan ataupun perkaitan antara unit dia ialah satu kilometer bersamaan dengan seribu meter. Ini perkara asas. Okey. Itu kalau nak menukar unit yang kecil kepada unit yang lebih besar. Jadi kita tengok anak panah yang kat bawah tu. Okay. Jadi kalau kita nak tukar unit yang besar kepada yang kecil. Contohnya yang ni. Ha. Yang kat atas ni. Kalau kita nak tukar unit kilometer menjadi meter, unit meter, kita perlu darab. Ha, tu saja beza dia. Darab. Darab berapa? Kalau tadi meter dengan kilometer ni seribu, yang atas ni pun mesti seribu juga yang membezakan ialah operasi sahaja. Ha, itu je yang membezakan. Okey, kemudian nak tukar unit meter menjadi sentimeter. Okey, kita perlu darab dengan 100. Okey. Dan begitu je. Seterusnya nak menukar unit sentimeter menjadi milimeter, kita perlu darab dengan 10. Okey. Jadi ini adalah proses menukar unit bagi tajuk panjang. Okey. Setakat ni boleh faham tu minta respon sikit. Boleh. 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 Ini kamu dah belajar masa tahun 4 eh. Ini kamu dah belajar masa tahun boleh. 4. Okey, jadi kita teruskan lagi untuk yang kedua. Apa yang kedua? Okey, yang kedua ialah unit gsim. Jadi macam mana kita nak tukar unit gsim ni? Okey, jadi cikgu tulis sini ya. Eh. Okey, bagi unit jisim. Okey, nak menukar unitnya sama juga kita kena gunakan. Apakah unit? Okey, iaitu unit yang digunakan ialah kilogram dengan gram. Okey, jadi untuk menukar unit dari gram kepada kilogram, contohnya yang kat bawah ni. Okey, kita perlu apa? Open sekejap, cikgu buat kat sini. Okey. okey. Ini. Okey, nak tukar unit kilogram menjadi unit gram. Okey. Jadi seperti tadi itu untuk uh, kita ambil yang ni dululah. Okey, gram nak tukar kepada kilogram kita perlu bahagi. Bagi, bagi berapa tu? Seribu. Yes, bahagi dengan seribu. Kalau kamu Dapat kuasa ini memang nak tukar-tukar unit ni senang. Okey kalau daripada unit kilogram nak tukar jadi gram kita perlu apa? Darab. Darab, Darab seribu. Yes betul. Okey jadi ini untuk tajuk isim. Okey seterusnya yang ketiga ialah Okey yang ketiga tajuk isi padu cecair. Okey isi padu cecair. isi padu cecair. Okey. Jadi nak tukar isi padu cecair apa unit dia iaitu liter dengan mililiter. Ya. Yeah. Jadi nak tukar unit mililiter menjadi liter kita perlu bahagi dengan seribu Ya. Yeah. Okey. Manakala nak tukar unit liter menjadi mililiter, okey kita perlu darab seribu. Yes, betul darab seribu. Okey jadi ini adalah uh, perkara asas, ha, perkara asas yang penting di mana kita perlu sentiasa ingat, ha, jangan uh, tersilap, jangan uh, terlupa dan sebagainya. Ha, jangan tersalah pula contohnya. Contoh salah eh. Ha, kilometer nak tukar meter, kamu buat bahagi seribu. Contoh. Ini contoh yang salah. Patutnya kilometer, kita tengok anak panah yang cikgu ada buat ni. Anak panah ni kan. Ni anak panah. Okay, kalau kamu tengok ni. Nah, ni ada anak panah ni. Ha, ni anak panah. Okay, ni pun ada anak panah. Anak panah ni kita, kita kena tahu dari arah mana ke arah mana. Ha, kalau kamu tak perhatikan anak panah tu mungkin kamu akan Tersilap nampak? Ni ada, anak panah. Ha, ni ada anak panah, ni ada anak panah, ni ada ha. anak panah ni. Jadi, kena sentiasa hafal lah tu. Okay? Supaya senang. Okay, jadi kalau kita tengok sini, ha, ni kilometer kepada meter, jadi kita kena darab seribu. Ha, meter kepada sentimeter kena darab satu. Ini adalah proses-proses dia tu. Okay, jadi uh, kalau yang ni kamu dah uh, hafal, mudah untuk kamu menukar unit. Okey. Jadi sekarang kita boleh pergi kepada perbincangan kita. Okey, perbincangan kita ialah berkenaan dengan uh, buku aktiviti. Okey, perbincangan buku aktiviti ya. Eh. Buku aktiviti yang biasa kita gunakan eh. Okey, buku yang biasa kita gunakan ialah buku aktiviti uh, Matematik Sukses A Plus ni. Okey. Jadi uh, untuk hari ini kita buat muka surat 115. Okey, ini untuk kertas satu lah. Perbincangan kertas satu. Okey, jadi kita tengok yang pertama tu. Okey, soalan satu eh. Soalan satu. Okey, jadi soalan satu tu cukup simple. Okey, 89 gram. Okey, bersamaan dengan okey kalau kita tengok ABCD tu okey semua unit tu dalam unit kilogram ha, jadi di sini kita tengok eh, ini adalah tajuk jisim betul kalau kita refer balik pada tajuk jisim ni mana tajuk jisim eh, tajuk jisim yang ni okey untuk menukar unit gram menjadi kilogram kita tengok yang bawah ni lah jadi kita perlu apa? Bahagi dengan seribu. Okey, maka, okey, maka apa yang perlu kita buat? Ha, kita bahagi seribu lah. Sepatutnya kamu dah dajah enam, kamu boleh tukar ni secara spontan. Ha, sepatutnya lah. Okey, kalau kamu dapat uh, tukar ni secara spontan contohnya, okey, kamu akan tahu jawapan dia ialah tifa perpuluhan, tifa, uh, sorry cikgu tukar kali lain kurang jelas. Okey. Patutnya jawapan dia ialah sifar perpuluhan sifar lapan sembilan. Itu sepatutnya. Tapi mungkin ada di kalangan kamu uh, yang uh, tak berapa faham. Kenapa ni? Ah, cikgu faham sebab tahun lepas pun PKP jadi belajar pun secara online mungkin ada yang tak berapa nak uh, faham kan? Ah, jadi cikgu ulang balik. Okey caranya ialah Okay, 89 ni, okey, unit ni, gram ni, kita kena bahagi dengan 1000. Sebabnya yang ni tadilah. Ha, ni. Ini adalah proses menukar unit. Gram kepada kilogram kena bahagi dengan 1000. Jadi, kita kena bahagikan dengan 1000. Ha, seperti yang cikgu dah ajar kamu. Bila bahagi 1000 ni, bila bahagi 1000, kita tak perlu buat bentuk lazim. Ha, hanya alihkan sahaja titik perpuluhan ke arah kiri. Mengikut bilangan sifar Itu ha, saja ha, Tapi kalau nak buat juga bentuk lazim Tak ada masalah Boleh je ha, Tapi agak macam lambat lah kan Jadi kita guna cara yang mudah Jadi bahagi arah kiri Mengikut bilangan sifar Jadi macam mana kita tengok Di sini ada 3 sifar Pada seribu ni ada 3 sifar Jadi kita alihkan 3 tempat perpuluhan Arah kiri 1 tempat perpuluhan 2 tempat perpuluhan jadi di sini ada dua angka Saja sedangkan kita perlu gerakkan Tiga jadi kita tambah Tifa supaya pergerakan dia tu Lengkap jadi Tiga dan letakkan titik Perpuluhan Okey dan Di sebelah kiri titik perpuluhan ni Kita tambah tifa maka kita Dapatlah jawapan dia Maka jawapan dia ialah apa A lah yes. ha. Jadi itu Cara menjawab Soalan ni. Okey jadi kita catatkan dekat sini. Okey jadi soalan satu jawapan dia ialah A. A. Okey. Selesai? Untuk perbincangan soalan satu ada yang uh, nak bertanya? Yang kurang faham? Ada. Selesai. Faham. Faham. Okey bagus. Okey jadi biasanya soalan seumpama ni adalah soalan yang uh, paling basic lah tahun 4 punya menukar unit. Okey. Jadi sekarang kita tengok pula soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua dia bagi, okey kita cikgu tulis dulu soalan dia. Ini yang melibatkan operasi eh. 9 dan 5 per 8 kilometer. Okey. Okey, 9 dan 5 per 8 kilometer tambah dengan tambah dengan okey yang ni kita boleh panggil anu okey anu okey bersamaan dengan 11 km 25 meter okey jadi ini soalan dia Aa, jadi apa yang perlu kita tahu okey so, terlebih dahulu uh, ini soalan kertas satu jadi kita tengok dulu kita tengok pilihan jawapan A, B, C, D tu. Kalau kita tengok pilihan jawapan A, B, C dan D, okey, dia nak dalam unit kilometer. Semua tu dalam unit kilometer, betul. Okey. Dan kalau kita tengok A dia bagi 2.065, B dia bagi 1.625, C dia bagi 1.04 dan D dia bagi 1.4. Okey. Jadi apa yang patut kita fahamkan dekat sini? Okey, kita tengok. Soalan dia bagi macam ni. Okey, ini bentuk nombor. Kita tengok bentuk nombor ini dalam bentuk nombor bercampur. Okey. Yang ini pula dalam bentuk dua unit iaitu kilometer dan meter. Sedangkan jawapan dia nak dalam unit kilometer, bentuk nombor ialah bentuk perpuluhan kalau kita tengok sini. Okey, jadi apa yang perlu kita buat? Okey, pertama kita kena tukarlah kedua-dua ni. Yang ini kita kena tukar jadi uh, kilometer dalam bentuk nombor perpuluhan. Ha, jadi ini satu cabaran lah bagaimana. Okey, jadi bagaimana? Okey, bagaimana nak menukar 9 dan 5 per 8 kilometer ni nak tukar jadi kita bukan nak tukar unit tau. Kita nak tukar bentuk nombor. Jadi perpuluhan. Macam mana? Ha. Pada cikgu, ok. Senang saja. Ok, kalau kamu tengok sini. Ok, kalau kamu tengok sini eh. Ok, di sini ada dua jenis nombor. Iaitu nombor bulat dan nombor pecahan. Ok, jadi cara dia kita tengok sini. 9 dan 5.8 tu kita letak sini. Perpuluhan tu letak dekat sini. Maknanya, Jangan pula kamu buat sembilan lima lapan. Tak betul. Okey, maknanya uh, tanggapan awal kita ialah sembilan Sebelah kiri ni dah memang turunkan saja. Kita tak perlu buat apa-apa. Okey, yang kita perlu buat ialah ni. Uh, yang ni kita perlu buat. Okey, apa yang kita kena buat? Okey, kita buatlah macam mana nak tukar kilometer ni jadi tu. Uh, meter dan tukar balik jadi kilometer. Maknanya macam ni lah. Kalau cikgu explain pada kamu ha. 5 per 8 ni, 5 per 8 ni kita tukar dulu jadi meter. Okey, kita tukar dulu jadi meter. Okey. Daripada meter tu baru kita tukar balik jadi kilometer. Tapi dalam bentuk perpuluhan. Ha, tu maksud dia. Okey, kalau kamu rasa tak berapa faham, okey cikgu tunjukkan contoh ni. Okey. Jadi bermaksud kalau kamu tu macam mana nak tukar ni? Kita darab kilometer. Kita tengok balik pada sini. Kilometer nak tukar kepada meter. Ha. Kilometer nak tukar kepada meter kalau kita tengok sini kena darab seribu. Okey. Jadi kita buat jugalah. Yang ni kena darab seribu. Okey. Jadi ini kita kena darab dengan seribu. Okey, jadi bila kita darab ni dengan seribu, kita selesaikan. Okey, uh, nak potong sifar, tak boleh, tak ada sifar tu. Jadi kita buat uh, lima darab seribu, yang tu tak payah, uh, yang tu kita boleh congak. Lima darab seribu, lima ribu. Jadi yang kita perlu kira ialah lima ribu bahagi lapan. Okey, kita buat da pengiraan dalam bentuk lazim. Okey, cikgu alihkan sebelah sini. Eh. Lima eh. ribu bahagi dengan... 8. Okey, 5000 bahagi dengan 8 kita buatlah pengiraan bahagi biasa. Jadi kita dapat a uh, 6 x 8 48. Okey. Tolak sini ada baki 2. Okey, 50 tolak 48 kita akan baki. dapat 2, maka turun sifar 20. Berapa? Kita ambil sini 2 x 8 16. 16 tolak ada baki Empat. Turun lagi satu sifar. Jadi nilai dia empat puluh. Berapa kali lapan empat puluh? akan dapat lima. Okey. Lima kali lapan empat puluh. Okey. Jadi bila kita dapat ni bermaksud ini bermaksud enam ratus dua puluh lima meter. Okey. Teng kita tengok sini eh. Maknanya lima uh, per lapan kilometer ni kalau tukar jadi meter ialah 625 meter. Okey. Jadi 625 meter ni kita nak tukar jadi kilometer pula. Okey. Dia agak lambat sikit lah tapi inilah detail dia. Okey 625 nak kalau kita tengok meter nak tukar jadi kilometer kita tengok dekat sini tadi meter nak tukar jadi kilometer yang dekat bawah ni okey yang dekat bawah ni kita kena bahagi seribu dia memang agak tu sikit lah. Okay. Jadi kita buat dia ikut dia punya urutan dia. Maknanya 625 meter ni kita kena bahagi dengan 1000. Jadi kita akan dapat. kita alih saja titik perpuluhan. Satu tempat perpuluhan. Dua. Tiga tempat perpuluhan. Maknanya kita akan dapat sifar perpuluhan 625. Okay, barulah unit dia kilometer. Okay, takat ni macam mana? Okay sebelum tu kita, kita tunjukkan dululah maknanya Maksudnya dekat sini apa yang kamu faham Patut faham ialah 9 dan 5 per 8 kilometer ni Bila tukar jadi dalam bentuk nombor perpuluhan Ialah 9 perpuluhan 6, 2, 5 kilometer Okay tu maksud dia Okay macam mana setakat ni boleh faham tak? Boleh. Okey, ok. faham. Izzah, ok Boleh. ada respon. Sofia, ok ada Boleh. respon. Ok, Akmal pun ok faham ada respon eh. Ok, jadi itu yang uh, step pertama baru menukar bentuk. Maknanya yang 9 dan 5 per 8 ni kita tukar bentuk nombor bercampur kepada bentuk perpuluhan. Okey, yang kedua kita buat juga yang ni jawapan dia ni. 11 km 12 meter. Okey, jadi macam mana kita nak tukar yang ini jadi kilometer. Ha, yang ni kalau ikutkan yang ni agak mudah sikit lah. Okey, tapi uh, pada cikgu mudah tapi pada kamu mungkin ada yang kata okey boleh faham. Tapi ada takut ada yang tak faham lah. Okey, jadi cikgu tunjukkan. Apa yang perlu kita buat bila dia bagi dalam bentuk yang ni? 11 kilometer 25 meter. Okey, maknanya. Okey, cikgu buat kat sini pula eh. Okay, macam mana kita nak tukar 11 kilometer 25 meter nak tukar jadi kilometer tapi dalam bentuk perpuluhan. Bagaimana? Okey. Cukup senang juga. Okey. Kalau kamu faham konsep dia. Kalau kita tengok cara dia. Kalau cara cikgu. Okey. Kita tahu satu kilometer bersamaan dengan seribu meter. Okey. Kita tengok ni. Okey, pada ini cara mudah, cikgu tunjuk pada kamu cara mudah. Okey. Kalau dia bagi dalam bentuk ni, okey kita tengok. Jangan pula kamu terus buat 11.25. Ah ha, tu tak betul. Yang ni salah ni. Okey, kita tengok ni. Pada seribu ni dia ada tiga sifar, bermaksud pada rumah meter mesti ada tiga angka. Jadi kita kena jadikan uh, uh, yang ini sini tiga angka tapi tak boleh ubah nilai. Jadi kamu bermaksud kamu kena tambah sifar dekat sebelah sini. Okey, bila kamu tambah sifar dekat sebelah sini, nilai dia masih lagi 25. Tapi kalau kamu tambah sifar dekat sini, nilai dia dah jadi lain, 250. Kamu dah mengubah nilai. Ah ha, tu tak betul. Okey, jadi cara dia ialah kamu tambah sifar di bahagian sebelah kiri dia ni. Okey, maknanya bila kamu tukar unit tu kamu akan dapat nilai dia ialah yang ni lah. Sebelas perpuluhan sifar dua lima km. Okey, tu cara mudah dia tu. Maksudnya ni lah sebelas perpuluhan sifar dua lima. Dia pada uh, meter ni mesti ada tiga angka. Ha. Kalau dia bagi dua angka macam ni, kita tambah sifar saja. Tapi tambah sifar, pada sebelah kiri dia ni lah. Okay macam mana setakat ni? Boleh faham tak macam mana nak tukar ni? Ni kemahiran tahun boleh. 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 eh. Okay. Jadi kalau boleh, kalau kamu dah faham yang tu, aa, kalau dah faham yang tu, barulah kita melaksanakan operasi tambah yang melibatkan anu. Maknanya kita nak cari mana satu A, B, C, D ni. Ah, kita buatlah. Maknanya kita dah tahu ini ialah sebelas perpuluhan sifar dua lima kilometer. Jadi dalam situasi ni apa yang perlu buat? Okey cikgu tulis balik ya. Cikgu tulis balik bermakna soalan ni dia akan jadi daripada soalan yang macam ni. Uh, bentuk soalan ni macam ni. Okey kita dah tukar uh, bentuk dia tu daripada kilometer yang ni jadi yang ni daripada yang kilometer dan meter ni jadi kilometer yang ni. Jadi kita tulis balik Maknanya dia akan jadi bentuk macam ni. Okey. Sebelas perpuluhan enam dua lima kilometer tambah dengan anu sama dengan sebelas. Eh sorry. Ni tadi bukan sebelas ya. lah. Tersalah. Uh, Tuh kadang eh. Bukan sebelas. Sembilan. Okey kalau kita tengok sini tadi. 9.625. Okey, 9.625. 9.625. Sembilan enam dua lima kilometer tambah dengan anu sama dengan sebelas dua lima kilometer. Okey. Jadi bila soalan macam ni kita tengok operasi tambah yang melibatkan anu macam mana kita nak cari nilai anu ni? Ha, apa operasi yang patut kita buat? Tolak. Tolak. Maknanya kita kena buat operasi tolak iaitu jawapan ni kita perlu tolakkan dengan nilai yang dekat depan ni. Tengok anak panah yang cikgu buat tu. Jadi kita buatlah selesaikan sebelas perpuluhan tifa 25 kilometer tertolak dengan 9 Perpuluhan enam, uh, dua, lima kilometer. Okey, jadi bila kita tolak ni, kita dapatlah nilai dia. Okey, lima tolak lima akan dapat sifar. Dua tolak dua akan dapat sifar. Sifar tolak enam tak boleh pinjam dari sebelas hingga sepuluh. Ini akan jadi sepuluh. Sepuluh tolak enam, empat. Ini sepuluh tolak sembilan, satu. Jadi empat tifa-tifa kilometer bila kita pemudahkan dia akan jadi 1.4 kilometer. Okey jelas tu? Ha, maka kita dapatlah bila kita kira ni kita akan dapat jawapan dia ialah D. Okey macam mana penjelasan tu perbincangan tentang soalan dua ni agak panjang lebar lah penerangan dia. Boleh faham? Boleh. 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 Okey, jadi kita tulis pada ruangan jawapan dia iaitu nombor 2 jawapan dia ialah D kan? Okey, so jawapan dia ialah D. Okey. Selesai soalan yang kedua, kita beralih pada soalan yang ketiga. Boleh tak kita teruskan ni? Boleh. Okey. Soalan ketiga, minta uh, siapa-siapa volunteer untuk baca? Baca, cikgu. Okey, kira-kira. Tolak 404 meter daripada 8.86 kilometer adalah bersamaan dengan? Okey, jadi soalan tu cukup simple. Sebenarnya soalan ni dia bagi, dia boleh bagi dalam bentuk direct. Kalau direct tu maknanya dia, bentuk direct tu macam ni. Ha, macam ni soalan dia, lebih kurang macam ni. Tapi kali ni dia bagi dalam bentuk ayat. Ha, dalam bentuk ayat, tolak 404 meter daripada Nampak? Kita tengok ha Ayat dia, dia, dia kata macam ni Tolak Tolak 404 meter Daripada Ha, daripada Ada perkataan daripada ni yang kena faham Kalau kau kan, perkataan ni kamu dah belajar daripada tahap 1 lagi ni Apa maksud dia tu Okey, daripada 8.86 kilometer Okey adalah bersamaan dengan apa itu dia punya uh, soalan okey jadi kalau ikutkan okey kalau kita tengok jawapan dia pilihan jawapan a b c dan d semuanya dalam unit kilometer ah ha. okey semuanya dalam unit kilometer seperti yang kita lihat dalam buku tu kita dapatlah yang a tu 92.64 92, .64, 92 perpuluhan 64 yang B dia bagi 8.456 C dia bagi 9.264 dan D ialah 84.56 km. Ah ha. jadi macam mana kita nak buat? Di sini dia dia trick ah ha, soalan ni. Okey, jadi apa dia yang kita kena faham? Pertama kita tengok Jawapan dia nak dalam unit kilometer, ha, maka pengiraan kita mesti dalam unit kilometer lah. Yang ni dah memang dalam unit kilometer tak perlu kita nak tukar lagi. Yang kita perlu tukar ialah ini. Ha, meter kita kena tukar jadi kilometer. Ha, jadi seperti yang kita dah ulang kaji tadi, kalau kita tengok dalam tajuk panjang, okay, nak tukar meter menjadi kilometer kita kena bahagi dengan seribu. Ha. Jadi, kita buatlah proses dia tu. Ha. Proses tu kena buat. Iaitu, 404 kena bahagi dengan seribu. Ha. Kita buat 404 bahagi dengan seribu. Ha. Kalau kamu boleh congak, tak payah tulis ni. Kamu boleh terus tulis. Kalau kamu dah boleh congak, ha. contoh. Kalau kamu dah boleh congak, cikgu... Kamu tengok sini, okey. Kamu congak, okey. Kamu letak saja sini sifar perpuluhan dan jadilah kilometer ha, tu kalau kamu boleh congak lah kalau tak boleh congak, inilah proses dia Nampak? bahagi arah kiri okay, mengikut bilangan sifar ada 3 jadi daripada sini 1 2, 3 maka titik perpuluhan tu letak dah sini dan di sini letak sifar ha, jadi dapat sama seperti yang ni lah Takkan ha, ni boleh faham tak macam mana tukar kilo, uh, meter jadi kilometer ni boleh, boleh. boleh. Okay, boleh eh? Boleh. Okey bagus. Jadi kita teruskan lagi. Maka apa yang perlu kita buat eh? Ha. Sekarang kita nak tahu adakah ini sifar perpuluhan empat sifar empat tolak lapan perpuluhan lapan enam ke? Ataupun lapan perpuluhan lapan enam tolak dengan sifar perpuluhan empat sifar empat. Ha, jadi di sini Keku tu. Yes. Izinkan saya ke tandas. Okey, boleh. Terima kasih, Cikgu. Okey, sama-sama. Okey, sekarang kita tengok sini. Ha, sekarang kita tengok sini. Mana satu ni? Yang uh, yang ni ke yang yang atas ke yang bawah ni? Ha, yang kita nak buat uh, kalau ikut soalan tu tolak 404 meter daripada 8.86 kilometer. Jadi mana satu nak buat ni? Atas ke bawah? Bawah. Uh, yang dekat bawah ni lah. Sebab bila operasi tolak, mestilah nilai yang besar tolak dengan nilai yang kecil. Uh, jadi kalau yang atas ni, kalau kamu buat 404 uh, tolak 8.86 itu jadi salah. Uh, Okey. Jadi kita kena buat yang kat bawah ni. Jadi kita buatlah pengiraan dalam bentuk lazim. Maka dalam bentuk lazim tu dia akan jadi macam ni lah. Okey. Kalau kita buat ni, ia akan jadi 8.86 kilometer tolak dengan sifar perpuluhan, sifar perpuluhan, 4 sifar 4. 4. 4 kilometer. Okey, maka apa perlu buat? Ha, jangan terus kira. Kita tengok dulu. Okey, di sini kita tengok sini pada 8.86 ni kita kena tambah sifar supaya bilangan angka ni ada tiga tempat perpuluhan yang ni pun tiga tempat perpuluhan. Okey yang tu tak payah cikgu terangkan secara detail lah. Itu dah belajar daripada uh, darjah empat lagi. Jadi bila dah tu barulah kita buat pengiraan. Okey sifar tolak empat tak boleh pinjam ataupun minta dari enam tinggal lima ni akan jadi 10. 10 tolak 4 kita akan dapat 6. 5 tolak sifar kekalkan 5. 8 tolak 4 kita akan dapat 4. Ini letak titik perpuluhan. 8 ni turunkan. Jadi kita akan dapat uh, uh apa? 8 perpuluhan 4, 5, 6 Okey, jadi lapan perpuluhan empat lima enam ni ialah B. Okay. Jelas tak tu? Jelas. Uh, jelas. Jadi kalau jelas, kita tandakan dekat sini. Uh, yang ni tadi ialah B. Eh. Soalan tiga ialah B. Okay. Seterusnya. Okay. Seterusnya. Boleh tak kita teruskan uh, bincang soalan yang keempat? Boleh. Boleh. Okey, soalan yang keempat. Okey. Okey, soalan yang keempat. Kalau kita tengok dekat situ, soalan yang keempat. Dia bagi cukup mudah soalan tu. Sifar perpuluhan 1, 2, 5 kilometer. Eh, okay, sorry, bukan kilometer, kilogram eh. Kilogram. Okey, tifa perpuluhan 125 kilogram tambah dengan 625 gram tambah dengan 1 per 2 kilogram. Ha, ni soalan dia. Okey, jadi soalan dia simple je macam tu. Okey, tetapi jawapan dia kalau kita tengok A, B, C dan D. Okey, kita tengok semua tu, okey, yang A dia bagi dalam unit kilogram dan gram. Okey, semua tu. Semua dalam dua unit, kilogram, gram. Yang C pun kilogram, gram dan D pun sama juga kilogram dan gram. Okey, kalau cikgu tulis kat sini, yang A 1 kilogram 250 gram. E 1 kilogram 750 gram. C dia bagi 7 kilogram 500 gram. Okey. D dia bagi 12 kilogram 500 gram. Okey. Jadi ini pilihan jawapan yang diberi. Apa yang patut kita kena fahamkan? Ha, di sinilah cikgu kata kemahiran menukar unit, unit tu kena cekap, kena pantas. Okey. Seperti contoh okey kalau kita tengok ni. Okey, kita perlu tukar yang ni unit kilogram saja. Maka kita kena tukar jadi kilogram dan gram. Yang ni unit gram sahaja. Ha, jadi macam mana kita nak tukar ni jadi kilogram dan gram. Yang ni unit kilogram dalam bentuk pecahan. Ha. Jadi apa dia nilai dia. Okey kalau kamu sepatutnya macam cikgu bagi tahu. Kamu dah dajar 6 ni. Ini kat sepatutnya kamu dah boleh buat secara spontan. Di mana sifar perpuluhan 125 kilogram ni bermaksud kalau dalam bentuk kilogram dan gram dia akan jadi sifar kilogram 125 gram. Okey tambah dengan okey yang ni 625 gram. Kilogram dia tak nilai dia kurang dari 1000 maknanya sifar kilogram 625 gram. Ha, tambah dengan okey 1 per 2 kilogram ataupun 1 per 2 ni maksudnya ialah setengah setengah ataupun separuh setengah kilogram kalau 1 kilogram 1000 kalau 1 kilogram bersamaan dengan 1000 kalau setengah kilo setengah kilogram bermaksud 500 500 gram Ha, jadi kita nak tulis dalam bentuk kilogram dan gram tu macam mana? Jadi dia akan jadi sifar kilogram 500 gram. Ha, jadi tu cara dia tu. Okay, jadi bila kita dah dapat ni, barulah kita buat operasi dia ni. Tambah, tambah. Ha, kita kira lah. Okay, jadi kita buat dekat sini. Okay, maknanya pengiraan tu akan jadi macam ni. Okay. Sifar kilogram 500 Ataupun kalau kamu nak buat dalam bentuk rumah pun tak apa. Tak payah tulis kilogram gram tu banyak kali. Kita buat rumah kilogram, rumah gram. Sebab ni kertas satu. Kita boleh permudahkan. Okey. Jadi sifar kilogram. Okey kita tengok sini tadi. Sifar kilogram 125 gram. Okey kita tulis balik. Sifar kilogram 125 gram. Okey yang kedua. Sifar kilogram. Kalau kita tengok sini. Sifar kilogram 625 gram. Kita tambah sini. 34 kg, 625 gram Ini kalau ikutkan ni ni kemahiran tahun 4 je ni ok nak tukar uh, unit yang seumpama ni kemudian 1 per 2 kilogram tu jadi 34 kg, 500 gram jadi kita buat 34 kg, 500 gram ha, nah, kita tambahkan jadi bila kita tambahkan tu kita akan dapat Okey, ni 5 tambah 5 tambah 0. Sepuluh. Satu dekat sini. Jadi satu tambah dua tambah dua tambah sifar kita akan dapat lima. Jadi yang ni satu tambah enam tujuh tujuh tambah lima dua belas. Okey dua belas tu tulis dekat sini. Uh, ataupun satu ni nak bawa sini pun boleh tapi biasanya kalau murid tahun empat dia uh, kata tulis dekat sini. Okey jadi sifar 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 ni kita kekalkan. Jadi kita akan dapat apa? Okey. Di sini kita perlu buat apa? Kalau kamu ingat apa yang cikgu kamu ajar masa dah jam 4. Di, bila nilai gram ni kita dah belajar satu kilogram bersamaan dengan seribu gram. Jadi bila kita tambah rumah gram ni dah lebih seribu kita kena tolak seribu tambah satu. Ha, itu yang sepatutnya kamu dah belajar masa dah jam 4. Maka kita akan dapat 1250 tolak 1000 kita akan dapat 250. Uh, maknanya unit dia gram lah. Yang ni sat, sifar tambah 1, 1. Bermakna jawapan akhir dia ialah 1 kilogram 250 gram. Jadi itu jawapan dia. Jadi kalau kita tengok ni mana 1 kilogram 250 gram? Ha, uh, yang ni lah jawapan dia. Eh. Iaitu eh, tu cara nak dapatkan uh, jawapan dia. Maka soalan 4 ni jawapan dia ialah eh kita tengok balik pada situ tadi. Okey, soalan 4 ni ialah A. Okey, jadi untuk hari ni kita bincangkan sehingga soalan 4 terlebih dahulu. Okey, ada apa-apa pertanyaan tak untuk hari ni punya perbincangan? Tak, ada. Tak ada. Okey. Rumus di sini, kenapa ya, kita dia tak dia. dapat uh, bincangkan habis sebab kita buat ulang kaji ni tadi. Okey, ulang kaji dia ialah yang dekat sini. Untuk tajuk panjang jisim dan isi padu cecair perkaitan antara unit untuk tajuk panjang jisim dan isi padu cecair itu yang pertama cikgu ajar tentang perkaitan dan yang kedua ialah proses menukar unit kalau kita setakat yang kita bincang soalan satu hingga soalan empat ni semua kita perlu mahir menukar unit macam mana nak tukar unit panjang bagaimana nak tukar unit jisim bagaimana nak tukar unit isi padu cecair lepas tu baru kita bincangkan aktiviti tu. Okey. Jadi sehingga hari ini kita dapat bincangkan sehingga soalan 4. Maka soalan 5 dan seterusnya kita akan sambung pada hari Rabu nanti insya-Allah. Okey, ada apa-apa uh, yang kamu nak kemukakan? Tak ada cikgu. Tak ada. Tak ada. Okey, aku. Jadi uh, sebelum kita tamatkan kelas kita pada pagi ini, sama-samalah kita baca tasbih kifarah dan surah wal as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafii illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawassau bis sab. Sadaqallahu alazim. Kelas tamat dan boleh bersurai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.